Internet merupakan salah satu hak asasi manusia yang tidak boleh dinafikan berdasarkan kepentingannya kepada orang ramai. Justru tindakan kerajaan dalam mewujudkan rangka tindakan seperti Pelan Jalinan Digital Negara Jendela dan Rangkaian Pemborong Tunggal SWN antara usaha memastikan setiap rakyat tanpa mengira tempat mendapat perkhidmatan internet terbaik. Jelas Menteri Komunikasi dan Multimedia Tan Sri Anwar Musa, kesemua rangka tindakan berkenaan membawa perkembangan yang positif dalam meningkatkan kualiti jalur lebar. So the blueprint is very important for government to make sure what has been planned not only can be implemented, but to make sure the rakyat, the people get what they deserve to get. And that is the policy of connectivity and internet as part of basic human rights. It's not just food, shelter, clothing, because life becomes incomplete unless you have good connectivity. Tan Sri Anwar berkata demikian pada forum sempena Asia Tech X Singapore 2022 sebagai anggota panel di bawah tajuk Teknologi, Masyarakat dan Peranan Dasar. Beliau turut menyentuh berkenaan keberkesanan Pusat Ekonomi Digital Keluarga Malaysia PEDI yang memperkasa kegiatan ekonomi digital khususnya di luar bandar.